pilih Tambun. Saya pilih kawasan yang lebih selamat. Tetapi saya nak bersama-sama kawan-kawan, saya nak Perak tentukan pimpinan baru negeri Perak. Dan saya nak, bila saya jadi, insyaAllah kalau menang ahli parlimen ni 2019 bulan malam ni, Tambun dah jadi base saya. Dan Tambun akan meletakkan seorang Perdana Menteri pertama kali di Perak. Ini keputusan saudara. It's your decision. Ada orang kata ini Waterloo. Waterloo maknanya gelanggang untuk bunuh kerja politik Anwar. Paling senang tumpu perhatian dan kalahkan Anwar. Itu rencana mereka. Tetapi kita yakin wisdom of the people of Tambun dengan izin Allah. Ya. Jadi kita nak setiap orang Melayu, setiap orang Cina, India, orang asli faham keadaan ini dan tolong sampaikan. We cannot afford to lose one vote. This is not Port Dickson or Ampang. This is Tambun. We have not tried this. Jadi kalau ada saudara di Kuala Lumpur atau di Singapura, dia mesti cuba balik dan mengundi. Di Tambun saja. Tak. Menang Tambun, seperti Mat kata, kalah Paik Bunta, insyaAllah tak kalah lah. Atau tempat-tempat lain, tak boleh. Kita tak mahu jadi mangsa kepada negotiations dengan orang-orang yang gila kuasa dan wang ringgit. Kita mahu kalau boleh clear mandate. Kajian terakhir invoke yang diumumkan hari ini, kita dah capai insya-Allah 100 kerusi. We just need to push a bit more. Tolak sikit lagi untuk dapat 12 kerusi dan we are home insya-Allah. Ya. Yeah.